And I have announced my intention to leave BAM to the council, that I will leave immediately after Paris. So for a good organization, we need succession plan. So we will find a successor prior to Paris Olympic, and that will allow me to focus on my international knee and also my other personal interests. So and I think, as I said, we will basically look for the right person or individual that can actually lead BM post Paris. Hari ini kita melihat bahawa keputusan di Asian Junior Championship itu adalah merupakan keputusan yang sangat menyedihkan. Dan hari ini, kalau boleh saya katakan, sebulat suara ahli-ahli majlis ataupun council member telah memperbincangkan perkara ini dengan sangat menyeluruh, dan kita telah membawa telah mengambil banyak perkara yang kita lihat bahawa pemain-pemain kita, walaupun mereka mempunyai ranking yang agak tinggi, namun ketika mereka berhadapan dengan pemain-pemain terutamanya di negara-negara top 5 ataupun top 4, mereka mempunyai masalah dalam dari segi intensity, dari segi speed, dari segi mental strength mereka, dari segi endurance mereka. Kita melihat bahawa pemain-pemain kita gagal menyelah di peringkat yang tertinggi. Walaupun di peringkat kumpulan, mereka menjuarai kumpulan mereka dan merupakan seeded number one dari segi mixed team. Hari ini kita telah bersetuju to establish a special task force headed by our Deputy President Dato' Subramaniam, V. Subramaniam ataupun Dato' Bharat, yang dibantu oleh Dato' Kenny dan juga beberapa council member, untuk quickly look at our present system and propose changes to the system. Komiti ini juga akan mengambil kira pandangan daripada the newly established technical advisory panel yang consists of the legends, ya, yang kita telah tubuhkan beberapa bulan yang lalu. Namun, mungkin semua tertanya-tanya dari segi coaching, keputusan akan dibuat dalam masa terdekat, dalam mungkin minggu depan, terhadap keputusan kita terhadap kejurulatihan. That will come next week. Tapi task force ni akan melihat, kerana pembangunan ini saya rasa amat penting, kita perlu mencari jalan macam mana nak mengubah sistem ini untuk melahirkan lebih ramai pemain-pemain, dan sekiranya ada pendapat yang mengatakan bahawa contohnya, because at any time, dalam masa yang sama, ke-15 negeri mempunyai program pembangunan remaja mereka masing-masing. So adakah itu mencukupi, ataupun we have to expand it to clubs system contohnya. So we will find way how to democratize the system by not only relying on the state but also to have the clubs in, but must have certain criteria. We want to establish a model where you produce a player, world class player or top 20 or top 10, we will pay for your development, or we work on an incentive.